Okey, dah selesai. Saya akan tunjukkan cara macam mana nak start berniaga pagi-pagi. Okey? So, sekarang macam mana kita nak menggunakan POS system. Pagi-pagi, buka software. So, dia akan keluar macam ni lah. Interface macam ni. Okey, buka sini. Dia akan keluar macam ni lah. Nanti kalau buka mana pasangan mana komputer pun, dia akan keluar benda yang sama. Okey? So, first thing, kita pergi pada favorite. Dan kemudian, kita klik pada post transaction. Okey, dia akan keluar ni lah. First kali kena make sure ialah tarikh dan hari dia betul. 18 September, hari Sabtu. Kalau tarikh dia lain, cuba tekan sini. Dia akan jadi warna merah. Okey, kalau back balik, ni memang jadi hari dia betul. Okey, so sebenarnya sekali pergi pada favorite, post transaction akan keluar interface macam ni. Okey. Kalau daripada sini, kalau nak start seal tak boleh. Contohnya F8, tak boleh tekan. Nak buat keluar cash tak boleh, buat masuk cash tak boleh. Sebab first kali kena buat adalah click to start shift F5. Cuba tekan F5. Makan kuasa boleh tinggal. Alright, so sekarang kita nak start shift eh. Nak start shift pada 18 September, ini waktu dia. Pukul 3 kita nak start shift. Masukkan berapa jumlah modal kita start berniaga hari ni. Contohnya kita start berniaga hari ni modal kita 200. 200 tu rupa ni macam mana? RM1 berapa keping, 50 sen berapa keping. So kena kira duit tu sekeping-sekeping. Ha, cuba try masukkan RM5, RM50, RM10. So contohnya ni duit dia lah. Okay? So dah kira duit, dah confirm ini untuk modal kita start berniaga hari ni ada RM500. Dah selesai, tekan save. Okay, sebelah sekali eh. Tekan F5, tekan keluar macam ni. Masukkan modal kita berniaga, tekan save. Nak masukkan duit ni ke dalam cash drawer, dia ada dua jenis. Yang pertama, kalau ada kunci, pakai kunci ya. Buka lah kunci. Masukkanlah duit ni RM50, RM1, 20 keping masuk susun dalam ni. Ataupun cara yang kedua, tekan pada action. Ha ni, open cash drawer. So dia akan minta password. So siapa nak buka cash drawer menggunakan sistem, dia akan minta password. Okay, cuba masukkan password dia satu-satu tadi. Yang password kita pakai tadi. Tekan okay. Betul-betul kat setting dah save, tekan close. Okay, bila kita dah buat start shift, so nampaklah kat sini open cash kita RM500. Okay, daripada sini barulah kita boleh start berniaga. Nak start berniaga, tekan F8, sales entry. Okay, ni adalah interface software yang utama software kita lah. Ini untuk cashier, counter dan lain-lain. Contoh, ada orang datang nak beli, cuma scan je mana-mana barang yang ada barcode. Cuba scan yang kita dah key in. So dia akan keluar. Okay, cuba scan lagi yang lain. Okay, so tu, dia akan keluar lah. Abang dia dah keluar kat sini. Cuba scan yang kita dah timbang tadi. Ini satu, ini dua, dan ini yang ketiga. Okay, so harga dia akan tinggi lah kat sini. Contohnya kat sini bawang besar 0.17, dia akan keluar kat sini bawang besar 0.17. Okay, so, amount dia kat atas ni lah, RM15.20. Maggi kari tu dah masuk belum? Dah. Okey dah. Contohnya, contohnya ada customer nak beli Maggi kari tu 15 bungkus. Dia ada satu cara, dia ada satu cara yang sedikit kurang rajin, iaitu kita scan 15 kali lah. Itu kurang rajin lah. Kalau cara yang sedikit rajin, kita tekan ke atas ni 15 kali. Cuba tekan ke atas ni 15 kali. Cuba tekan. So dia akan berubah. Oh, kali dia. Alright, ha, kali 15. Cuba scan. Okay, so dia akan kali siap-siap. RM16, kuantiti dia 15. So total dia RM90. Tiba-tiba dia main-main, dia cakap eh tak jadi lah, nak 15, nak 10 je. Alright, so macam mana kita nak repair kuantiti ni? Cara dia kat sini, F6 kuantiti. Cuba tekan kuantiti. Sini pakai ikat eh. Boleh? Dia disable eh? Kabel tu dia disablekan F tu. Tak apa, tekan, boleh tekan quantity. Alright, so sekarang ni 15. Cuba kita tekan 8 je. Tekan OK.
So dia kuranglah balik. Okey. Okey. Minyak tu kasi dulu. Edit quantity sahaja. Ha. Kalau nak buang barang kita edit. Kalau tak jadi ni F9 delete. Contohnya kalau besar tak jadi, tekan kat online tekan delete. Okay, okay. Yes. So dia akan delete lah. Okey. Nak delete kat sini. Yang warna okey. Dalam post system semua yang warna kuning tak boleh tukar. Kalau nak tukar yang kat sini. Sekarang bagi kita satu, so kita tukar kat sini. So dia akan bertukar. Okey. Ada barang dah scan dah sekarang ni tak? Yang hama hasil. Nak pernah ambil lah, boleh lah tu. Alright, so ini barang yang seterusnya. Sufi Mini kan? Sebagai contoh, saya ni anak bos. So, saya nak discount lah, contoh. So, saya nak discount. Function discount dekat sini F7. Bukan, ini price. Discount F7. Ah, sama juga, nak bagi discount, kena masukkan password. Supaya cashier tak boleh suka-suka bagi discount lah. Okay, tekan OK. Okay, discount dia boleh bagi dua jenis. Yang pertama, harga barang ni sahaja. Kita nak bagi dia ni sahaja. Yang kedua, kita boleh bagi discount keseluruhan bil. Kalau nak lamsam, kat sini lah lamsam discount. Ataupun discount per item. Kita buat contoh per item ni sekarang ya. So, barang ni, Misufi ni harga dia RM3.50. Okay? Kita nak bagi discount, dia ada dua jenis. Yang pertama by percent, second is by amount. Contoh kita bagi 10% discount untuk Mami Sufi ni, dia bersamaan dengan 35 sen. Alright, cuba pandang balik. Cuba kita bagi discount amount tu RM1.50. Pandang balik yang lain dulu. Ni delete. Alright, RM1.50. Okey, bila kita bagi diskaun RM1.50 bersamaan dengan 42%. Okey, so tekan okey. Ataupun kita nak bagi langsung diskaun, tekan diskaun. Nak masuk pahamkan password ID balik. Setiap password ni kenanya. Ha, setiap kali nak bagi, kita buat langsung diskaun. Sekarang total bill adalah RM74.03. Kita bagi diskaun 5%. Dia bersamaan dengan RM3.70. Okey, tekan OK. So dah confirm, kalau customer nak bayar, kat sini ada tulis receipt. F2, tekan receipt. Okey, so total dia RM70.35 rounding selepas 2 sen. Sebab kat sini RM70.33. Kan sekarang kan dah tak lebih 1 sen lah. So dia rounding, dia jadi RM70.35. Kalau saya bayar RM100, kita punch RM100. Kalau lagi pakai ini. So balance dia sini. Dia automatic connect balance dia. Kalau dia bayar cukup-cukup, tekan dia tekan cash. So tu dia tekan cash. So dia tak balance lah. Harap dia ada dua jenis lah. Kalau saya bayar RM100, balance dia RM29.65. Okay, nak proceed bayar tekan print. Ini dah cash. Ini dah cash. Cash pun kalau dia bayar cukup-cukup. Tak, dia kena masukkan duit berapa dia bagi dulu. Macam ni, hutang cash tu kalau untuk bayar, kalau dikasih cash cukup-cukup. Ha. Cuba tekan cash. Cuba tekan cash. Ha. Tak padam dulu. Okay, sekarang negatif. Okay? Ni, ini tu tolong dulu. Okay? Cuba tekan cash. Ada contohnya orang bayar nongak. Okay? Kat sini adalah amount berapa yang orang bayar. Okay? Contohnya kalau dia bayar RM70.35, bakinya kosong lah. Tapi kalau dia bayar RM100, bakinya ni lah. Kalau dia bayar RM130, bakinya RM59. Nah, macam tu lah. Okay? So, contohnya dia bayar RM100, so baki dia RM29.65. Dah ambil duit kat dia, nak proceed, tekan print. Tekan print baru cash flow. So, terbuka lah. Okay? So, ambil RM100 kat dia. Pulangkan balik RM29.65. Kalau dia nak receipt, tekan enter. Ni nak print. Ke tak nak. So kita boleh, software kita boleh setting receipt nak automatik ke nak manual? Manual. Kalau manual, kita jimat ketah lah. Orang nak bawa kita bagi. So dia tu tak payah print terus. Kalau tak nak print, tekan close terus. Dia jadi kosong manual. Kita boleh buat transaction seterusnya.
Okay? So contohnya barang apa lagi? Nombor 2 kan? Orang Holland. Dia akan print, dia jual. So kalau dah lama-lama pakai nanti, dia akan automatic akan ingat satu apa dua apa lah. Cuma baru-baru ni kalau saja saya tak selis kat sini lah. Akbarkan di supaya boleh ingat satu apa dua apa. Punya code number lah. Haa. Oh, so ada dua pilihan lah. Haa, kita boleh pakai proxy ataupun code je lah. Sebab tu kalau kat pasar raya biasa dia ambil pen kecil, dia tulis kat sini. Ya, betul. Dia tulis kat sini ayam apa ni apa. Haa, so bagi senang lah. Ini code beras tu. Haa. Contoh nanti bila barang dah sampai beratus, contohnya kopis, kod dia adalah 152. So letak barang, kita kena type 152. Kan panjang tu. So kita setting lah hotkey dia kat sini. Kopis kena tap. So kita boleh pilih barang 112 yang paling banyak keluar. 112 boleh pilih. 112 lagi. Haa, 112. Oh, okay. Dia tulis 1. Ya. Di sini boleh sampai spesial lagi pun. Ha. Ya, kan 3 kali dia. Cancel balik. Tekan C untuk cancel. Alright, tekan 3. Okey, ayam segar dah confirm, tekan print. Okey. So contoh customer datang, ha. Okay. Okay. So kita bawa ke cashier. So tu saya ambil ayam segar ni satu. Okay. Okay. So sama tak harga dia? Sama eh. Alright, saya ambil Maggi tu satu. Saya nak ambil minyak tu dua. Jangan scan dua kali. Oh, okay. Tekan kat atas dua kali. Alright, baru scan. Ataupun scan dua kali pun boleh sebenarnya. Okay, dah confirm nak bayar, tekan okay. Sini receipt kali dua, oh, pakai okay. Alright, kalau saya bayar RM50, so balance saya berapa? RM15.45. Nak proceed, tekan print. So kalau saya nak receipt, print lah. Tak apa lah, saya nak misi. Oh, okay. Sabar, anda adalah anak murid saya yang paling jelaskan untuk dunia. Kalau esok dah boleh. Kalau orang tu bayar pakai kad? Yeah. Boleh. Yeah. Kita scan lagi ayam tadi. Mirahan. Sama ayam tadi. Inilah ayam kat tangan. Okay. So nak bayar? So nak bayar dekat? Okey, kalau bayar pakai kad, pilihkan. Dalam kad ni ada 3 jenis bayaran. Pertama, touch and go dengan Visa 2 ni lah. Ini kalau bayar pakai merchant. Tak apa pula, mesin lah panjang-panjang. Okey, so contohnya dia bayar pakai QRP lah. Alright, tekan OK. Make sure orang tu bayar dan kita dah receive, baru proceed. Okay, sebab orang tu akan scan dekat counter kan. So dia tunjuk kat kita, dia dah buat pembayaran, mau kita proceed kat sini, tekan OK. Alright, so bila boleh pakai kad tadi banding lah. Okay, nak proceed tekan print. Okay. Bila bayar pakai kad, cash drawer tak terbuka. Cash drawer terbuka hanya bayar pakai cash sahaja. Okay, cuba tak ada receipt tu. Kita tulis kat sini. Ah, ha, cash receipt ni kosong sebab bayar pakai Maybank QRP. RM12.55. Ada apa-apa soalan?